Assalamualaikum, selamat pagi semua. Salam satu Malaysia. Ada lagi ke salam satu Malaysia tu? Salam hari Malaysia lah untuk semua warga negara Malaysia. So hari ni sebenarnya hari Malaysia, kita orang ada buat menu kayuh. Santai-santai ke, sekali lagi ke Bukit Miku. Untuk kali ketiga saya repeat Bukit Miku. So sekarang saya ada kat Labu lagi, dalam perjalanan ke Senawang, tempat RV. Dah lambat, dah pukul 7 lah. Dah pukul 7 guys. Sorry kawan-kawan, lambat. So rush ke tempat RV, kita jumpa kat sana. Bye bye. Tak boleh nak ingat. Sekali tu ingat, sekali lucu. Aku dah keluar basikal tu. Hari ni penampilan istimewa Azizul Hasniawan. Mana kau sabu ni? Aduh, cik. Semalam 2-3 kali aku cek dalam kereta pun kasut ada. Tak faham pun. Gila tak ada okey. Sate. Royak. Sate. Okay. Masih belanja jendol. Hari ni kita santai je, harap-harap tak ada geng tembak-tembak, tak ada. Kau pun dah ada. Siapa nak tolong tarik 30 je? 30 tu maksudnya flat tau, naik bukit bukan 30. Tolonglah, bang, tolong. Saya dulu bang. Depan macam ni masih ambil speed eh bang. Aku ni buruk lah. Hari tu yang lalu Miku tu. Terbalik, tiba. Balik. Tapi tu lagi sakit. Lagi sakit. Ada upgrade tak? Tak ada apa-apa. Tak ada lagi. Tak ada apa-apa. Standard kedai. Janji dapat cendol dah hari ni. Tak ada target lebih. RM25 jadi? Haa. Okay. RM25 naik bukit. RM25 miku. Selfie. Alhamdulillah hari ni ada. Ada kucing. Ada selfie. Laju. Bagus lah kameramen. Terbaik. Ini dah tu kameramen. Dia tak dekat untuk jadi kameramen. Amin. Subhanalladzi sakhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Fa inna ila rabbina lamunqalibun. Amin. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardh wa la fis sama'i wa huwa as-sami'u al-'alim. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. 100. Dia tak tetapi lagi. Yang wapak jauh ni, kaya dia pada rumah ni. Dapat 300. Tarik 100. Ni maaf. Ni maaf eh. Ya, cikgu tarik. Ni maaf. Janganlah, saya dah tak larat ni. So, kesian kat dia. Dah penat ni. Kata. Tak tahu jalan, duduk belakang lah. Aduh. Saya punya pesa tadi. Dah lah laju. Sesak ni ha. Ride apa malam sini? Tak tahu. Tinggal lah air ni. Dia ingat kita geng dia kot. Oh. Penuh ramai dia.
Ini tambah meleh sikit lah. Tambah meleh? Oh, okey, okey, okey. Tambah sikit je. Tambah sikit je. View cantik lah. Wey, Pocket Rocket Man. Dan Mr. Argon Man. Ni route-route baru. Kami cuba route baru. Wah, cantik lah. Nice. View cantik. Sangat cantik. Wah, sekarang jam dalam pukul 8:30. Kami dah masuk Rembau dah kot. Dah menuju ke Miku. Sekarang baru 19 km. Abang Puat standby sate. So hari ni misi memburu sate, cendol dan rojak. Rojak kau lebih lah. Sate kambing. Go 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 go. Ni Zul. Zul. Gam BBSD. Kaki kapang. Kabek kabek. Apa dia? Siapa? Bocor, bocor! Bocor! Siapa bocor? Ada orang bocor?